Reason kedua kita berada di sini, saya ingin ambil masa sedikit. Ini merupakan alasan penghakiman. Alasan penghakiman Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dalam kes pendakwa raya lawan Muhammad Yusof Rauter dan satu lagi kes. Pada 12 Jun 2025, Alhamdulillah. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur telah bebas dan lepaskan Yusof Rauter daripada dua pertuduhan tanpa dipanggil bela diri bagi kes 39B dan juga bagi kes dua pistol tiruan tersebut. Alasan penghakiman perenggan 91, bahasa asal mahkamah. Pihak polis mempunyai masa yang secukupnya untuk semak kebenaran fakta versi tertuduh Yusof Rauter dalam D18 dan D19. D18 dan D19 ni adalah rakaman percakapan yang diberikan oleh Yusof Rauter kepada pihak polis selepas beliau ditahan oleh pihak polis pada 6 September 2024. SP12 dan SP13 yang merupakan pegawai penyiasat mempunyai kewajipan untuk membuat siasatan bagi mengesahkan fakta versi tertuduh Tetapi Yang ni keyword dia tuan-tuan dan puan-puan, SP-12 dan SP-13 Pasukan polis ni IO Investigating Officer Pegawai penyiasat Tidak membuat siasatan Untuk mengesahkan wakta, fakta versi tertuduh Jelasnya Siasatan SP-12 dan SP-13 Polis lagi sekali Dalam kes ini tidak menyeluruh. Kenapa kita bangkitkan isu ini selepas kita dapat alasan penghakiman kita telah menulis surat kepada lagi sekali Datuk Seri Inspektor General Polis dan juga pegawai-pegawai tertinggi di dalam PDRM. Dan di dalam surat tersebut kita telah menyatakan alasan penghakiman dengan jelas menyatakan bahawa SP12 dan SP13 gagal buat siasatan. Soalan kita kepada Datuk Seri IGP dan juga pegawai-pegawai tinggi polis mudah saja dipanggil ataupun tidak Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Farhash Wafa Salvado Dua-dua ini telah dinamakan semenjak September 2024 kepada pihak polis jauh lebih awal sebelum kes bermula. Kita tanyakan soalan mudah. Dipanggil ataupun tidak, Datuk Sri Anwar Ibrahim Perdana Menteri dan Farhash Wafa Salvador yang merupakan usahawan muda paling berjaya dalam sejarah Malaysia untuk kehadapan untuk dirakam percakapan. Tiada jawapan kita tulis lagi sekali dan dinyatakan jawapannya secara bertulis adalah bahawa saya bacakan ya eh. Polis Diraja Malaysia Bukit Aman perkembangan mengenai report polis Muhammad Yusof Rauta pada 12 September 2024 The normal dengan segala hormatnya sebagainya kedua-dua kes yang dilaporkan kemudian dia nyatakan Laporan polis TTDI report 005080 Palang 2024 yang dibuat oleh Mohd Yusof Router telah disiasat selari dengan dua kertas siasatan. TTDI Palang 4955, 4956, Palang 2024 yang disiasat di bawah Seksyen 36 Akta Senjata 1960 memiliki dan mengimport senjata tiruan dan Seksyen 39B 1A Akta Darah Bahaya 1952 mengedar cannabis. Tiada keperluan untuk mengambil kenyataan yang amat berhormat Datuk Si Anwar Ibrahim dan juga Farhaj Wafa Salvador dalam kes tersebut memandangkan tindakan tersebut telah diambil ketika aduan dibuat oleh penama di peringkat awal. Tuan-tuan dan puan-puan, kalaulah dia kata tiada keperluan untuk ambil kenyataan, kedua-dua orang ini Datuk Sri Anwar Ibrahim dan juga Faraj Wafa Salvador dalam kes tersebut memandangkan tindakan telah diambil ketika aduan dibuat oleh penama di peringkat awal mengapakah mahkamah menulis dalam alasan penghakiman SP12 dan SP13 pegawai penyiasat gagal melaksanakan tugas dengan betul walaupun telah memperolehi segala butiran yang lengkap berkenaan dua individu ini Datuk Sri Anwar Ibrahim dan Faraj Wafa Salvador yang menurut Yusof Rauter telah dia menjadi mangsa perangkap dua orang ini terkait dengan kes dadah dan terkait dengan kes pistol tiruan tersebut. Kita menulis lagi sekali, tanya kenapa macam ni? Jawab, dah dirakam ke belum? Dan kita perolehi lagi sekali secara bertulis bahawa jawapan ni kita terima email minta maaf, kita terima email perkembangan mengenai perkara tersebut dengan segala hormatnya, the normal untuk makluman pihak tuan, Puan, tuan pejabat ini telah mengemukakan kertas siasatan yang telah disiasat selari bersabit dua report polis tersebut di bawah senjata tiruan dan juga uh, dada cannabis ke mahkamah timbalan pendakwa raya Kuala Lumpur bagi mendapatkan nasihat selanjutnya <coughs> nasihat apa lagi nak siasat apa lagi mahkamah dah tulis alasan penghakiman alasan penghakiman keputusan 12 Jun 2025 mahkamah menulis 17 Jun 2025 kalau mahkamah dah menulis buat keputusan Jun 2025, alasan penghakiman secara bertulis pada 17 Jun 2025, sekarang ni dah masuk 7 bulan dah ni. Nak siasat apa lagi sampai 7 bulan? So kita tulis satu lagi surat. Kali ini bahasa kita lebih mudah untuk difahami oleh PDRM. Satu, dah rakam percakapan Datuk Sianu Ibrahim belum? Dua, dah rakam percakapan Farhaj Wafa Salvador belum? Telah pun dihantar pagi ini dan kita menunggu jawapan daripada Inspektor General Polis dan juga daripada PDRM. Dengan jelas kedua-dua isu hari ini. Kedua-dua isu hari ini kita nak maklumkan bahawa tiada sesiapa yang melebihi undang-undang. Perkara 8 perlembagaan persekutuan jelas, no one is above the law. Semua orang mempunyai hak yang sama di bawah undang-undang. Kalau you perdana menteri ke, kawan kepada perdana menteri ke, walaupun you merupakan orang biasa rakyat Malaysia dalam apa-apa capacity termasuklah kalau pun <coughs> kamu itu merupakan IGP kita semua tertakluk kepada undang-undang yang sama kita mohon Suruhanjaya Pasukan Polis juga melihat kepada perkara ini etika dan prosedur kerja jabatan ini jabatan yang penuh dengan integriti jabatan yang mana seharusnya menguatkuasakan dan memastikan undang-undang itu terjamin Ketertinggian kedudukan dalam Negara ini mestilah Memberi jawapan Dan mestilah kelihatan kepada rakyat Malaysia Sebagai pihak yang menjalankan Tanggungjawabnya without fear Or favour Kepada Datuk Sri IGP Dan kepada pegawai-pegawai Tertinggi Polis Raja Malaysia Anda Telah dipertanggungjawabkan untuk memastikan undang-undang itu adalah adil kepada semua pihak kuasaannya sampai hari ini dalam isu perjanjian 2025 dan juga dalam isu Muhammad Yusof Rauta kita tidak langsung dimaklumkan sama ada Dato Sri Anwar Ibrahim telah dipanggil untuk dirakam percakapan ataupun tidak dan ini merupakan satu kerisauan yang mana rakyat Malaysia sedang melihat PDRM khususnya kepada ketua polis negara. Terima kasih soalan tuan-tuan dan -tuan, Sebab itu kita memohon kepada Suruhanjaya Pasukan Polis. Suruhanjaya Pasukan Polis ini dia mempunyai kuasa yang luas. Pelantikan naik pangkat isu-isu terkait dengan etika anggota-anggota pegawai-pegawai termasuk dengan etika kerja, prosedur kerja. Sebab itu kita bertanya kan, adakah telah berubah uh, Inspektor Jeneral Polis Standing Order tersebut, peraturan tetap Inspektor Jeneral Polis ni, kalau ada laporan berapa lama tempo diberi, kena panggil ketidak pengadunya, kena panggil dirakam percakapan ketidak, kena tanya ke tak orang yang dinamakan dalam laporan polis tersebut, sebab isu laporan laporan polis ini seluruh Malaysia dia membangkitkan persoalan di bawah seksyen 124 Kanun Keseksaan. Seksyen 124 Kanun Keseksaan ni terkait dengan antara lainnya sabotaj kepada keselamatan negara, isu terkait dengan uh, uh, kedaulatan negara, isu terkait dengan uh, terorisme, isu terkait dengan spying, isu terkait dengan pengintipan, isu terkait dengan memberikan kelebihan kepada kuasa asing. Ini semua adalah essential security offences. So kalau ada laporan polis Harus diambil dengan Genting dan penting untuk memastikan Siasat itu dibuat secepat Yang mungkin Contoh dan perempuan, Ini bukan isu macam saya kata hari itu Mak rempik lalu Tarik beg orang, lari dengan Rantai emas atau isu curi ayam Di kampung Ini negara dah pergi dah ni Habis, dah hilang kemerdekaan dan kedaulatan. So ini isu penting dan mesti disiasat. Sampai sekarang kita tak dimaklumkan. So soalan tadi, what's next? Kita mintalah kepada Suruhanjaya Pasukan Polis melihat perkara ini dengan serius. Mana-mana laporan polis boleh dilakukan terhadap sesiapa saja. Boleh. Tindakan undang-undang itu dibenarkan. Sebab itu kita minta pihak PDRM melaksanakan tugasnya dengan adil. Atau sekurang-kurangnya pada mata masyarakat dilihat sebagai adil kalau seorang saja buat laporan tak apa mungkin dia boleh tutup mata sebelah lah tapi ini ramai yang buat laporan dan seluruh negara pula itu boleh semua? thank you very much terima kasih Okay, tuan -tuan, ini adalah defense agreement tu eh MOU yang ditandatangani pada 30 Oktober ini adalah artikel Defense Security Asia yang mengesahkan MOU antara Secretary of War Malaysia Amerika dan juga dengan Menteri Pertahanan 30 Oktober 2025. Empat hari selepas ditandatangani Perjanjian Anwar Trump 2025. Ada orang kata kita akan pastikan tiada garis merah akan dilangkaui. Ini bukan garis merah lagi tuan-tuan dan puan-puan. Ini garis penamat. Telah ditandatangani secara bertulis panjang. Ini dah It's a formal MOU. Kes di kes jenayah telah selesai. Tapi uh, peguam negara buat rayuan. Rayuan itu belum tetapkan lagi bicara rayuannya di Mahkamah Rayuan di Putrajaya. Tapi sama ada ada rayuan ke tidak, isunya adalah nasihat daripada yang Arif Hakim Mahkamah Tinggi Jenayah Kuala Lumpur jelas ada kegagalan pegawai-pegawai penyiasat untuk menyiasat fakta yang telah diberikan oleh tertuduh dalam kes itu. Al kontra notis dipanggil dari segi undang-undang. Al kontra notis itu bermaksud bahawa dia dah beritahu awal-awal dah, ini pembelaan saya, ini orangnya, ini tempatnya. Saya diperangkap contoh itu katanya. So itu versi dia. Versi dia itu dari segi undang-undang mestilah disiasat. Macam mana nak siasat kalau dua orang yang dinamakan dengan jelas dalam versi dia itu tak dipanggil pun untuk dirakam percakapan. Itu yang kita tanya dengan uh, polis. Sampai sekarang, kita tak ada kepastian. Terima kasih. Ya? Thank you everyone. Mike siapa ni? Uh, Peguam negara buat rayuan. Rayuan itu belum tetapkan lagi. Bicara rayuannya di mahkamah rayuan di Putrajaya. Tapi sama ada ada rayuan ke tidak, isunya adalah nasihat daripada yang Arif Hakim Mahkamah Tinggi Jenayah Kuala Lumpur jelas ada kegagalan pegawai-pegawai penyiasat untuk menyiasat fakta yang telah diberikan oleh tertuduh dalam kes itu. Al kontra notis dipanggil dari segi undang-undang. Al kontra notis itu bermaksud bahawa dia dah beritahu awal-awal dah, ini pembelaan saya, ini orangnya, ini tempatnya. Saya diperangkap contoh itu katanya. So itu versi dia. Versi dia itu dari segi undang-undang mestilah disiasat. Macam mana nak siasat kalau dua orang yang dinamakan dengan jelas dalam versi dia itu tak dipanggil pun untuk didakang percakapan. Itu yang kita tanya dengan uh, polis. Sampai sekarang, kita tak ada kepastian. Terima kasih. Ya. Thank you everyone. Mike siapa ni? Okay, tuan-tuan sekalian. Begitulah uh, sidang media yang dibuat oleh peguam Muhammad Rafiq Rashid Ali yang Sorry saya kira banget. menjawab